Main apa, Al? Apa tuh? Sana tuh air sana tuh sana. Sana. Awas, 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 awas. Awas, awas. Suka mula nak. Temu Kak Al tuh. Aa. Al, jangan situ, jangan keluar. Jangan keluar sana. Sana. Jangan keluar. Main sana. Hujan. Tuh muka Al tengok. Muka Al hitam tuh. Apa tuh? Buang. Aa. Buang. Buang, dah, situ aja. Dah, masuk. Lagi masuk. Nah, main. Sana main. Sana. As, buang. Dah, buang. Jangan ke situ. Jangan keluar. Masuk. Dah, masuk dalam lagi. Nggak boleh keluar.
Nggak boleh keluar, nak. Nggak boleh keluar, nggak boleh keluar. Yuk, masuk dalam, masuk dalam, masuk dalam. Dalam mainnya. Mainnya di dalam, mainnya di dalam, mainnya di dalam, mainnya di dalam. Main di dalam. Sini ya, sini ya, sini ya, sini. Nggak boleh main di luar. Ayah bilang nggak boleh main di luar kan? Yuk, yuk, masuk dalam, yuk. Ah. Sini, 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 sini. Sini nak, main ini nak. Sini nak. Al, sini Al, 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 Albani, Albani. Ayo di jarang Al. Ayah diminumnya ya. Berenang lah, berenang, berenang.